adalah benar-benar berharga bahwa kita mengenali Tuhan dengan betul dan menerimanya. Walaupun ia benar-benar berharga, kadangkala orang menganggapnya tidak bernilai. Mari kita buka buku Ibrani bab 9. Buku Ibrani bab 9 ayat 27. Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi. Demikian pula Kristus hanya satu kali saja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Apabila dia datang ke Nazaret di tanah Israel pada 2000 tahun dahulu, dia menanggung penderitaan salib untuk menjadi korban penebusan. Alkitab membuktikan bahwa dia mengorbankan dirinya sebagai korban untuk menghapuskan dosa banyak orang. Mari kita teruskan baca. Sesudah itu, ia akan menyatakan dirinya sekali lagi, maksudnya buat kali kedua, tanpa menanggung dosa untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan dia. Alkitab meramalkan ini. Kalau begitu, bukankah ungkapan kali kedua bermaksud bahwa dia akan datang dalam badan sekali lagi? Sesetengah orang bertanya, bukankah dia dapat datang buat kali kedua dalam roh? Namun, tertulis bahwa dia sentiasa bersama dengan kita dalam roh. Kerana dia sentiasa bersama dengan kita, istilah seperti kali pertama atau kali kedua tidak diperlukan. Kalau begitu, apabila dia datang ke bumi ini buat kali kedua, haruskah kita berpihak kepada mereka yang seperti orang yang bermusuhan dan memfitnah dia pada kedatangannya yang pertama? Dengan berkata, bagaimanakah engkau, seorang manusia, boleh mengaku sebagai Tuhan? Bukankah kita harus berusaha untuk mengenali dan menerima Tuhan? Walaupun dia datang ke bumi sebagai manusia, ada sebahagian daripadanya yang tidak dapat disembunyikan sebagai Tuhan. Apakah itu? Ia kehidupan kekal yang hanya Tuhan miliki. Bukan? Ia bukan sesuatu yang boleh dimiliki oleh sesiapa sahaja. Sebab itulah Alkitab dan para nabi sudah pun meramalkan semua perbuatan yang akan Tuhan lakukan semasa mengenakan badan. Untuk menghapuskan dosa manusia, dia menanggung dosa banyak orang dan mati pada 2000 tahun dahulu. Dia berjanji akan datang buat kali kedua untuk menebus kita daripada dosa dan memberi kita keselamatan abadi kerajaan syurga. Jadi, kita harus bersedia untuk menyambut dan menerima dia apabila dia datang buat kali kedua, bukan? Ramai orang berkata, bagaimanakah manusia biasa boleh menjadi Tuhan? Mereka mengulangi apa yang sudah dilakukan orang Farisi dan apa yang sudah dikatakan orang yang menyalibkan Yesus pada 2000 tahun dahulu. Janji kedatangannya yang kedua bukanlah sesuatu yang saya tulis. Ia bukan kandungan yang saya tulis dan masukkan. Itu ialah firman Tuhan yang membangunkan kita melalui Alkitab dan para nabi. Bukan? Mereka memanggil Tuhan sebagai orang yang sesat. Mereka mengambil batu untuk melempari Tuhan dan bertindak memusuhinya. Mereka menganiaya gereja yang ditubuhkan Tuhan dan melabelnya sebagai gereja yang sesat. Kalian, ia adalah sama sekarang. Mari kita baca Yohanes bab 5 ayat 39. Bab 5 ayat 39. Kamu menyelidiki kitab-kitab suci, sebab kamu menyangka bahwa olehnya kamu mempunyai hidup yang kekal. Tetapi walaupun kitab-kitab suci itu memberi kesaksian tentang siapa? Aku. Kitab suci bersaksi tentang Yesus yang datang ke bumi ini dalam badan. Kerana Yesus pada asasnya Tuhan itu sendiri, dia berkata apa yang harus kita lihat kalau kita ingin mengetahui tentang Tuhan. Dia menyuruh kita untuk mengesahkan Tuhan melalui Alkitab. Alkitab ialah rekod yang diberikan oleh Tuhan untuk membuktikan tentang Tuhan. Ia firman Tuhan yang kudus.